da di da. Just imagine the three sisters among the mountain. Ada mesti apa? Snap juga lah, snap ni. That's the valley.
Professor. We are close, but where do we park? Sebenarnya dua orang ni. Oh, 24 ini. Ha? Jadi 1 minit away from that place kan? Ya. Yeah. 1 minit ya. Ha, ni orang banyak park sini ni. Ya, yeah, terus. Lebih suruh tu. 1 minit away. Dekat. Je. Tapi dah view dah tak nampak dah sampai sini. 100 meters. Tahu tak? Faham tak? Destination will be on the right. Nampak. Nanti bawah. See how good the view kat sini. Mesti dekat depannya macam ada orang. Malam ni saya nak ambil on camera awak run the red light. Apa? On camera awak right, awak ambil the red light. Ya ke? Saya setuju yellow kan? Yellow kan? Yellow kan? Yellow kan? Tell you guys, it's heavy tripod. How was it? Orang suka horse racing, so.